Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillah ajmain. Yang berhormat Datuk Haji Halis bin Qasim, Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor. Yang berhormat Datuk Salim bin Syahim, L.S. Hamid, Penasihat Undang-Undang Negeri Selangor. Yang berhormat ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, ketua-ketua jabatan, wakil-wakil dan juga ketua-ketua JLC. Seterusnya rakan-rakan media, tuan-tuan dan rakyat Selangor yang saya kasih sekalian. Sebentar tadi, kita baru saja menyelesaikan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor yang pertama untuk penggal yang ke-15 yang dikenali sebagai State Executive Council ataupun EXCO yang berlangsung dari antara jam 10 sehingga jam 11.30 pagi tadi. Saya juga telah memperkenalkan pasukan saya, barisan MMKM yang telah dipertanggungjawabkan untuk mengemudi Negeri Selangor untuk penggalian ke-15. Hari ini pula saya akan mengumumkan sebentar nanti portfolio ataupun tanggungjawab yang akan diuruskan oleh setiap 11 ahli MMKN termasuk saya untuk 5 tahun yang mendatang ataupun dalam penggalian ke-15 ini. Sebelum itu, umum mengetahui bahawa kita berada di saat ini ataupun tengah hari Rabu yang indah setelah melalui persaingan yang sengit yang bermula bukan 3 ataupun 4 minggu yang lalu, tetapi batu asasnya bermula semenjak daripada Februari tahun 2020. Setiap kali kerajaan baru ditubuhkan, pasca proses pengundian dan pesta demokrasi di peringkat negeri maupun persekutuan yang kita sebut sebagai pilihan raya, seluruh rakyat menyatakan keyakinan dan sokongan penuh kepada janji dan harapan yang dibawa oleh proses demokrasi. Apabila rakyat keluar rumah dan memasuki pusat-pusat pengundian, sebetulnya tindakan patriotik mereka itu mengesahkan keyakinan dan kesungguhan kepada apa yang membina hidup negara ini, iaitu nation building ataupun pembinaan negara bangsa. Dalam pada itu, keputusan rakyat harus dihormati walau apapun keputusan yang dibuat. Pasca pilihan raya negeri ini, saya difahamkan ada juga beberapa usaha untuk mengulangi tindakan-tindakan yang berlaku seumpama Februari 2020 yang mencipta kegalauan serta ketidaktentuan dalam sistem politik negara. Alhamdulillah, disebabkan keutuhan sistem demokrasi di Selangor serta sokongan rakyat, kita telah berjaya membentuk kerajaan negeri penggal yang ke-15. 2 hari lalu, saya dan barisan EXCO telah mengangkat sumpah sebagai tanda menjunjung amanah dan melunaskan tanggungjawab. Kita bukan angkat sumpah kepada parti ataupun faksi, tetapi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan dan negeri di hadapan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Tanggungjawab ini mendorong kita untuk mencari idea baru, meneroka teknologi baru, memberikan kemahiran baru kepada generasi muda, kerana teknologi kemahiran akan membina dan menawarkan peluang-peluang pekerjaan baru. Dalam 5 tahun yang lalu, kita telah melalui 4 krisis yang berlaku hampir sekaligus dan belum pernah dilalui oleh mana-mana pentadbiran sebelum ini. Unprecedented series of crisis. Namun kita telah berjaya hanya kerana dengan 2 elemen, iaitu kebersamaan dan sifat kita jaga kita, serta resilient ataupun kecekalan yang diperkukuh selepas setiap detik rintangan yang kita lalui. Apabila dihadapi dengan cabaran, kita tidak menunduk dan mengalah, kita bangkit dan mampu mengatasi cabaran untuk berjaya. Kini kita harus menginsafi bahawa rakyat negeri Selangor sedang bergelut dengan aspek-aspek baru seperti ekonomi yang bukan saja dirasai malah dilihat sebagai lebih adil dan saksama, terutama bagi pekerja yang masih dibayar gaji yang kurang berpatutan dan kurang padan dengan keperluan kehidupan semasa. Keresahan ini bukan perasaan yang dibuat-buat, tetapi naluri yang benar yang harus diinsafi dan juga ditangani. Kerana kalau tidak, akan ada pihak yang mengisi kelompongan untuk mengambil kesempatan untuk kepentingan diri mereka sahaja. Dan watak-watak ini telah pun cuba untuk mengambil kesempatan dalam minggu-minggu sebelum ini dengan berhasrat memecah belahkan komuniti dan masyarakat di negeri Selangor. Waimah demikian, saya yakin dengan keteguhan rakyat bersama dengan kita dan seperti yang telah saya umumkan pada 11 hari bulan Ogos, pentadbiran ini akan memulakan tugas dan amanah dengan segera untuk melaksanakan 5 perkara utama dalam tempoh 100 hari pentadbiran ini ditubuhkan. Dan pada hari Jumaat minggu hadapan, seluruh ahli EXCO kerajaan negeri dan pentadbiran kerajaan negeri akan melaksanakan beberapa perbincangan khusus bagi kita melunaskan 5 tawaran-tawaran yang kita akan lengkapkan dalam tempoh 100 hari di samping pelan dan rancangan menyeluruh kita bagi memastikan 5 tekad 5 tahun negeri dapat dipenuhi sepenuhnya. 5 tekad yang kita akan laksanakan dalam 100 hari itu adalah: yang pertama, menghargai wanita bekerja dengan pemberian RM1,000 kepada 5,000 wanita bagi mengurangkan kos penjagaan anak dan kos sara hidup. Kedua, melaksanakan pengecualian cukai pintu untuk rumah kampung dan rumah kos rendah. Yang ketiga, RM1,000 untuk mahasiswa negeri Selangor akan terima 1,000 mahasiswa negeri Selangor akan menerima voucher buku Kita Selangor yang bernilai RM200. Dan yang keempat, menaikkan allowance imam, bilal, siak dan nazir. Dan yang kelima, 500 petani, pesawah dan nelayan akan terima insentif pertanian dan perikanan Kita Selangor berjumlah RM1,000. Bukan itu saja, saya mengusulkan seluruh rakyat negeri. Saya tahu anda akan menginginkan ekonomi yang lebih adil dan bermaruah agar kualiti hidup dapat diperbaiki dan dipertingkatkan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, penduduk di negeri Selangor juga ingin merasa selamat tinggal di bumi Selangor. Keselamatan bukan hanya dari segi security tetapi juga daripada segi kepercayaan bahawa kita dihadapkan dengan kehilangan kerja atau masalah kesihatan. Kerajaan yang bersifat rahmah ataupun penyayang, Selangor penyayang, mempunyai sistem bantuan dan pemberdayaan yang memastikan mereka dapat bangkit semula dan meneruskan kehidupan tanpa mengalami krisis yang besar. Saya berpegang kepada ikhtiar untuk menjadikan Selangor sebagai negeri yang paling berjaya, bukan saja di Malaysia tetapi di rantau ini. Berjaya bukan saja daripada segi ekonomi tetapi dengan peluang pekerjaan yang bergaji tinggi. Berjaya bukan saja daripada sumbangan KDNK paling tinggi tetapi menelusuri solusi kepada perubahan iklim khususnya banjir. Berjaya bukan saja membuka wilayah ekonomi baru tetapi juga menjadikan pentadbiran ini berpaksikan kepada rakyat. Berjaya bukan saja dengan 46 program yang kita akan teruskan tetapi juga meningkatkannya kepada 60 program sebagaimana dalam 5 tekad. Tetapi dengan program pendidikan dan pemberdayaan generasi muda dan komuniti wanita yang diberikan kemahiran tinggi dan penggajian setimpal dengan kerja-kerja yang akan dilaksanakan. 5 tekad yang saya telah umumkan akan menjadi pegangan dan paksi termasuk idea-idea baru untuk dilaksanakan sesuai dengan keperluan mendatang. Bagi melaksanakan ikhtiar ini, saya dengan ini memperkenalkan secara rinci tugas-tugas ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri untuk penggal ke-15. Pertama, saya selaku Datuk Menteri Besar akan memegang 5 portfolio iaitu pembangunan tanah dan sumber alam, keuangan dan tindakan ekonomi, pemodenan pentadbiran digitalisasi kerajaan yang ketiga, yang keempat komunikasi strategik dan yang kelima pendidikan dan pembangunan modal insan. Yang berhormat Tuan Ng Sze Han, EXCO Pelaburan, Perdagangan dan Mobiliti. Beliau akan bertanggungjawab dalam bidang pelaburan dan perdagangan, pembangunan IKS, wilayah ekonomi baru seperti mana dalam rancangan Selangor, mobiliti Selangor ataupun pengangkutan awam, pengurusi bersama Jawatan Kuasa Khas Agama Buddha, Kristian, Hindu, Sikh, Tao, Negeri Selangor ataupun yang dikenali sebagai Limas. Wabi Am Zihad, EXCO Pelaburan dan Perdagangan Mobiliti. Yang ketiga, yang berhormat Tuan Injiner Izham bin Hashim, EXCO Infrastruktur dan Pertanian, akan memegang 2 portfolio iaitu kemajuan infrastruktur dan yang ketiga pemodenan pertanian dan perladangan termasuk keterjaminan makanan. Yang ketiga, yang berhormat Tuan Borhan bin Aman Syah, EXCO Perumahan dan Kebudayaan Negeri Selangor, yang akan memegang portfolio perumahan dan pembangunan bandar lestari. Dan yang kedua, kebudayaan, adat istiadat Melayu dan warisan. Yang berhormat Tuan Borhan bin Aman Syah. Yang keempat, yang berhormat Tuan Ng Suee Lim, atau yang kelima ya, EXCO Kerajaan Tempatan dan Pelancongan Negeri Selangor. Pembangunan kerajaan tempatan ataupun PDT, pelancongan, pembangunan kampung-kampung baru dan juga merupakan pengurusi bersama Limas. Tuan Ng Suee Lim dari Garis Kincan. Seterusnya, EXCO kita yang seterusnya adalah yang berhormat Datuk Rizam bin Ismail, EXCO Kemajuan Desa dan Perpaduan Nasional. Merupakan EXCO yang bertanggungjawab bagi kemajuan desa dan luar bandar, kemampanan kampung-kampung tradisi dan juga perpaduan nasional Datuk Rizam daripada Sungai Air Tawar. EXCO seterusnya yang berhormat Puan Jamaliah binti Jamaludin, EXCO Kesihatan Awam dan Alam Sekitar. Portfolionya adalah kesihatan awam, alam sekitar, perubahan iklim dan teknologi hijau. Puan Jamaliah daripada Bandar Utama. Seterusnya, EXCO yang seterusnya adalah yang berhormat Tuan Muhammad Najuan bin Halimi, EXCO Belia, Sukan dan Keusahawanan, iaitu dalam hal ehwal pembangunan belia dan kemajuan sukan, pemberdayaan usahawan dan ekonomi kreatif dan seterusnya pengurusan bencana. Seterusnya yang berhormat Tuan Papa Raidu Anak Latif Rahman, EXCO Sumber Manusia dan Pembasmian Kemiskinan, yang akan bertanggungjawab dalam hal ehwal sumber manusia, pembasmian kemiskinan, hal ehwal orang asal dan juga minoriti, dan yang terakhir selaku pengurusi bersama Limas bersama dengan Tuan Ng Sze Han dan juga saudara Ng Suee Lim. Tuan Papa Raidu Adun Banting ataupun Ahli Dewan Negeri Banting. Seterusnya adalah yang berhormat Dr. Muhammad Fahmi bin Ngah, akan bertanggungjawab dalam hal ehwal agama Islam, industri halal dan juga infrastruktur digital. Yang juga secara rasminya beliau merupakan EXCO yang bertanggungjawab untuk pembudayaan sains, teknologi dan inovasi, EXCO Agama Islam dan Pembudayaan Inovasi, yang berhormat Tuan Fahmi Ngah atau Dr. Fahmi Ngah, Ahli Dewan Negeri Kawasan Seri Setia. Dan yang terakhir, yang berhormat Puan Anfal binti Syari, EXCO Pembangunan Wanita dan Kebajikan Masyarakat, akan bertanggungjawab di 3 portfolio, iaitu Pemberdayaan Wanita dan Keluarga, Kebajikan Masyarakat dan Ekonomi Penjagaan ataupun yang dipanggil sebagai Care Economy. Apa yang dimaksudkan adalah berkenaan dengan penjagaan warga emas dan juga anak-anak yang kita anggap sebagai core dan nadi kepada isu yang harus kita tangani menjelang beberapa tahun yang mendatang. Justru inilah pasukan dan tanggungjawab yang kita telah kemukakan, dan saya berharap kita akan dapat melaksanakan dengan sepenuhnya urusan serta dasar-dasar yang kita akan bentangkan daripada masa ke semasa, termasuk membentangkan belanjawan pada akhir tahun ini, dan di tahun hadapan kita mula untuk membentangkan midterm review ataupun rancangan separuh penggal bagi rancangan Selangor pertama, dan beberapa mengemukakan dasar-dasar baru termasuk melaksanakan apa yang telah direncanakan dan tertera di dalam rancangan Selangor pertama.